Okay, now we move to our new topic, which is center of mass. Okay, this 2.1 center of mass. Okay, this topic will not be related to our previous topic, centripetal force. First of all, what is the definition of center of mass? It is a point in the body at which all the mass may be considered to be concentrated. Okay, dalam bahasa mudahnya, kita nak tahu di mana mass ini bertumpu. Okay. Apa untungnya kita tahu point of concentrated tu adalah bila kita tahu kita mampu imbangkan atau balancekan benda tersebut lah. Kalau kita tahu dia punya center of mass, maka kita boleh balancekan. Okay. Ini contohnya, okey. Di sini adalah center of mass dia. Jadi bila kita pegang guna jari, kita boleh balance kan. Okey, dia dia balance dengan seimbang lah. Okey, dia tak jatuh. Okey, sama juga dengan benda ni ya. Kalau kamu pernah tengok ni mainan ya. Kenapa dia boleh duduk static balance di atas ni? Okey, sebab center of mass dia dekat hujung ni. Okey. Jadi bila kita tahu center of mass dia, maka kita boleh balancekan dia. Okey. Sebab apa? Sebab all mass is concentrated there at that point. So knowing the point where it is concentrated, so we can use it to balance the mass. Okey. This is the definition. Eh? I hope you try to memorize and understand this definition. Okay, what is real life application? Okay, tak seronok lah kalau dia punya application tu hanya penyapu dan mainan tadi. Okay, in real life, it is very important for transportation, especially buses. Ha? Bus yang tinggi. Contohnya, kalau di UK ada bus macam ni. Di Malaysia pun ada. Ha? Bus express pun dah banyak, dua tingkat. Ha? Pentingnya kita tahu center of mass. Dan kebiasaannya engineer dia design so that center of mass ni located here bawah ah, di bahagian bawah. Kita tak buat supaya berat tu di atas. Okey. Center of mass ni adalah seperti mana definisi tadi, adalah di mana semua mass tu, kebanyakan mass tu bertumpu. Jadi dia buat penumpuan mass tu, concentrated dia di bahagian bawah. Tujuan dia adalah supaya bas ni stable. Okey. Jadi kalaulah center of mass tu di atas, berat tu mostly bertumpu di bahagian atas, tumbang mudah lah bila kita belok. Okay, kita tak nak. Jadi diorang design supaya center of mass is located on the ground floor ni, bas ni, floor bawah. Okay, dia buat supaya berat di bawah tu. So, jadi tak semestinya satu benda tu center of mass dia di tengah. Okay, dia boleh ada di mana-mana. Depends pada mass the whole thing lah. Mass compartment tu macam mana dia buat lah supaya center of mass letak di bawah supaya stable. Untungnya bila center of mass di bawah, bila kita belok dia tak tumbang. Eh. Tengok contoh lah. Dia boleh stable lagi. Dia masih belum tumbang kalau sengit macam ni. Okay. Jadi untunglah bila kita bawa laju untuk bila kita belok, okay, tak mudah tumbang. Okay. Siapa yang nak naik kan? Bas kalau mudah tumbang. Okay, selain daripada bas, okay, terbang pun penting. Kalau siapa pernah naik terbang, kadang-kadang stewardess akan suruh kita pindah tempat ya, supaya mula-mula kita duduk rapat mungkin. Lepas tu dia tengok seat tak penuh. Apa dia buat? Dia pecah-pecah kita, minta kita duduk depan, minta kita duduk belakang. Okay. Tujuan dia adalah supaya kita dapat center of mass yang sebaiknya. Dia nak balance kan. Sebab kalau tidak, kapal terbang tu takkan stable. Okay, dalam konteks ni, cuba tengok. Ha. Lift wing maksudnya enjin. Ha. Enjin di sini, dia create lift force. Ha. Force untuk angkat kapal terbang tu datang daripada area wing ni. Ha. Area sayap dia. Jadi, center of mass kena ada di sini. Barulah kapal terbang tu boleh gerak ke depan dengan stable. Okay, apa akan jadi kalau center of mass dia berada di tempat lain? Lokasi dia, let's say lah, duduk di bahagian
depan okay, atau belakang. Boleh semua bayang tak apa akan jadi? Okay, kalau center of mass ni, location ni kat depan, agaknya apa akan jadi? Jom kita tengok lah. Apa akan jadi? Oh, okay. So, kalau center of mass dia di depan, kalau terbang tu akan sengit macam tu lah. Sebab dia punya daya angkat tu kuat. Jadi logik tak? So, something contohnya. Contohlah, kamu bawa something batang penyapu yang berat contohnya. Tapi, kamu buat supaya depan tu berat. Apa akan jadi? Kamu angkat di belakang, kamu letak atas bahu kamu. Tapi, di depan tu, batang penyapu kayu tu, depan tu berat. Apa akan jadi? So, mesti dia sengit ke depan. Jadi, sama macam konsep kapal terbang ni. Okay. Kalau center of mass dia ada terlampau depan macam ni. Contohnya dia di sini center of mass. So kapal terbang tu akan sengit macam ni. Okay. Macam mana kalau terlampau belakang center of mass dia? So akan jadi sengit macam ni pula. Okay. Jadi ini aplikasi center of mass. So kita kena tahu, especially kalau transport, okay, kereta, kapal terbang, bas, dia orang tahu di mana lokasi center of mass. Then dia design supaya balance dengan okay, engine punya lift punya force ni. Baru dia boleh terbang dengan stabil. Okay, so far faham lah. Ni contoh aplikasi center of mass. Dan kita boleh tak semestinya, kena ingat tak semestinya center of mass ni di tengah. Ha? Depends lah kalau mass dia bertrabur macam mana. Adalah cara kiraannya. Okay, nanti kita tengok sekejap lagi. Okey, jadi kalaulah contohnya pembaris ni, senanglah center of mass ni kita boleh agak. Sebab pembaris ni semua tempat sama sama saja kan. Dia punya sama tebal, sama berat, semua tempat kan. Jadi kita boleh agak, orang biasa pun boleh agak. Semua orang boleh agak center of mass dia kat tengah ni. Tengah-tengah, ngam-ngam. Mesti sama balance, betul tak? Jadi tak jari kat sini, kamu boleh balance kan atas jari kamu. Ini inilah aplikasi center of mass yang semua orang tahu. Everybody knows this. Tapi kita tak sedar, oh itu aplikasi fizik. Okay, of course the next thing we would like to know is the formula to calculate center of mass. Okay, let's take this formula first. Okay, as you can see, there is only x. Huh? Means here, only in x exists saja. Huh? Okay, we obey y coordinate and z coordinate at first. Huh? This is only involve x coordinate. This is the formula. Okay, try to look in your lecture note. Okay, let's look example lah. Okay, to easily understand how to use this formula. Okay, kadang-kadang lebih mudah kita tengok example berbanding kita tengok macam ni nak fahamkan. Okay, jadi okay, formula ni juga okay, sebagaimana yang saya explain tadi, center of mass is actually we would like to know the point at which the mass is concentrated. Maksudnya kita nak tahu lokasi lah. Okay, lokasi di mana center of mass tu. So, X di sini memberikan nilai, memberikan point dia atau koordinat dia di mana center of mass tu. Okay, formula ni akan kita tulis macam ni lah. Bila kita buat, kita susun semula. Okay, M di sini adalah mass, X adalah koordinat setiap mass. Okay, contohnya dalam ni ada mass 1, mass 2. Jadi X1 adalah koordinat untuk mass 1. X2 adalah koordinat untuk mass 2. Okay. Jadi ini kita susun semula formula tersebut ya. Okay. Dan kita boleh simplifikan. Okay. Untuk Y koordinat sekiranya ada, kita simplifikan beginilah, sama juga. Okay. Jom kita tengok example lebih mudah. Okay, calculate center of mass of the two balls in the figure below. Okay, this example is also available in your lecture notes. Okay, kamu boleh tengok semula nanti. Jadi, ada dua biji bola, satu 3 kg, satu 5 kg. Berbeza mass. Okay,
kita nak tahu di mana center of mass kedua-dua benda ni. Jadi kita pakai formula tadi. Okay, in this case kita choose position of M3 kilogram as point of reference. Okay, dalam konteks ni kita jadikan ini sebagai point of reference. Jadi caranya, since sini point of reference, jarak dia adalah kosong lah. Okay, jadi 3 kali kosong jarak dia, tambah dengan 5 kilogram times the x distance, so 4 meter. Okay, divide by sum of both mass, mass dia 3 kilo tambah 5 kilo. Jadi walaupun 3 kilogram ni distance dia kosong, mass dia kita still consider, 3 tambah 5. Jadi kita akan dapat 2.5 meter. 2.5 meter is from this reference point. Okay, daripada sini 2.5 meter okay, sini. So sinilah center of mass. Okay, maybe ada yang tanya, boleh tak? Okay, dalam konteks ni saya gunakan point ni sebagai point of reference. Boleh tak saya nak guna point ni? Atau point mana-mana? Boleh. Kamu boleh pilih mana-mana point. Okay, contohnya kita pilih point ni pula. Okay, jom kita tengok. Choose M5kg point position as point of reference. Sama juga, kamu guna formula. Jadi, sekarang ni, ini point of reference. 3kg kali 4 meter. Okay, distance ni daripada sini. 4 meter. Okay, plus 5kg distance dia daripada point of reference, kosong sebab ini point of reference. Ini divide by 3 plus 5. Okay, mass dia, total mass dia, sum of mass dua ni dapat 1.5 meter. Okay, jangan silap. 1.5 meter ni daripada mana? Bukan daripada sini. Kamu tak boleh ambil 1.5 meter daripada sini. So, tak boleh. 1.5 meter adalah daripada sini. Daripada point ni. 1.5 meter di sini. Okay. Jadi sama tak point dia macam tadi? Sama lah. Tadi 2.5 dekat sini. Sekarang 1.5 dekat sini. Total tadi 4 meter kan distance. So sama lah. Point yang sama. Okay, boleh faham lah. Jadi kamu boleh pilih mana-mana point pun sebagai point of reference. Okay, sekarang macam mana kalau kita tengok, suppose that there are 3 point. Okay, ada 3 mass. Mass berbeza. Okay, macam dalam gambar. Jadi macam mana kita nak solve? Sama guna formula, cuma kalau tadi ada x component saja, sekarang ada y component. So guna saja formula. Formula tadi tulis mula. Okay, pilih point of reference dia. Okay, dalam konteks ni, dalam konteks ni kalau kamu tengok, dia bagi koordinat lah. Koordinat ni with respect to this point. Jadi 2m daripada sini lah, maksudnya 2 meter. Jadi y koordinat dia adalah 0.5 daripada sini. Jadi kita jadikan point ni origin as a point of reference. Mudah je. Okay, lebih mudah sebab dia dah bagi koordinat with respect to origin. Jadi gunakan formula x dan y. Jadi masukkan saja. Okay, ini point of reference kamu. Ini semua kamu dah ada koordinat. Dan dapatlah reference point dia. Dapatlah center of mass dia di koordinat 2 dan 1.7. Okay, somewhere di sini lah. 2 dan 1.7. Somewhere di sini center of mass dia. Okay, logically. Okay, agak-agak betul tak kalau kamu tengok gambar? Okay, logik ya. Sini mass dia, so mesti somewhere di sini kan. Okay, dan bila kamu calculate pun, tengok point dia dapat almost the same dengan apa yang kamu agak-agak sampai di sini ya. So ini cara untuk kamu calculate sekiranya ada x dan y koordinat. Okay, nanti tengok dalam lecture note kamu dan go through, try buat. Okay, so di sini ya, kamu tulis mula aje lah. So try buat. Okay, try berlatih buat.
Kadang-kadang nampak mudah, tapi buat macam biasalah. Macam bila suruh buat, kita terlupa, oh, ni nak darab yang mana, nak kena tambah mesh ke, okay? Kalau kamu terlupa tambah mesh, memang kamu akan dapat salah. Okay, now since you already know how to calculate center of mass for different body at different location, okay, with different mass, now if I give you this kind of mass scattered around, contohnya this mass different location, I believe you can calculate the center of mass, right? If you cannot, go back to our previous example, okay, this example, the same way of calculating center of mass for this we use to calculate this for this system, okay, center of mass using coordinate, okay, you can put your origin here and then give all of these their own coordinate and then you calculate the center of mass. Okay, easy, right? Now you can relate to our previous example. Okay, from here, I believe if I ask you to calculate center of mass for this, can you do that? Okay, if you see, this form a kind of edge, bucu kepada bentuk ni, ya. Jadi, okay, by guessing, dengan teka-teka pun kita boleh tahu center of mass dia di sini. Okay, jadi kalaulah benda segi empat macam ni pun, we can approximate that the center of mass here. Okay, jadi apa kaitan antara segi empat ini dan ini? Okay, ini maksudnya, kenapa saya tunjuk ni is to show that we can, in order to calculate center of mass of this shape, okay, segi empat ni, kita boleh gunakan konsep ini. Okay, kita ambil bucu saja. Kalau dengan syarat mass dia, mass pada bentuk ni adalah uniform. Let's see, kita assume mass dia uniform di setiap permukaannya. Jadi kita boleh ambil bucu ni, bucu ni, bucu ni, and then kita boleh calculate center of mass. Kalau kamu tengok sini, center of mass ini, sistem ni dan center of mass ni, by logic, ya, boleh agak-agak mesti kat tengah, kan, sama. Jadi sama. Jadi kita tahu, okay, kalau area kita boleh guna bucu dia, coordinate bucu untuk calculate center of mass. Okay, jadi ni untuk bentuk yang simple lah macam ni. Jadi dengan berbekalkan fundamental tersebut, kefahaman tadi, okay, kamu boleh calculate bentuk macam ni. Mudah juga. Ambil koordinat bucu sini, bucu sini, bucu sini, cari center of mass. Okay, dengan syarat uniform mass lah, okay. Kalau tak uniform, adalah cara lain. Tapi nanti kamu akan belajar lah, mungkin bukan di sini lah. Jadi bentuk ni pun sama, kan? Kamu boleh cari koordinat bucu sini, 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 cari center of mass dia. Okay, mudah. Hanya berbekalkan basic dia adalah mencari center of mass based on koordinat. Kalau kamu tak tahu mass, kamu boleh assume mass adalah satu. Okay, dengan syarat contoh mass adalah sama, assume lah satu. Okay, contoh mass tak diberi, so, tapi dia beritahu mass adalah uniform, assume lah mass adalah satu. Okay, jadi itu kaitan kenapa saya tunjuk contoh example tadi yang mass bertaburan tu, macam mana nak cari center of mass. Sebab dengan basic tu kita boleh calculate center of mass untuk pelbagai bentuk. Okay, jadi different body ada center of mass yang berbeza lah, depends on its geometrical shape. Tapi logik, ini bentuk segitiga tadi di tengah. Kalau circle di sini, kalau ini di sini, kamu kena calculate lah. So basic of calculation tu macam tadi, macam saya tunjuk tadi. Jadi di asasi ni kamu mungkin tak diminta lah untuk calculate bentuk yang terlampau complicated. Ok,
Okay. Next topic is center of gravity. Okay. Dalam buku rujukan kamu, mungkin kalau ada banyak ada yang beli buku rujukan, kadang-kadang center of gravity tu dia lebih besar. Dia punya content berbanding center of mass. Jadi actually that's why saya explain juga, walaupun yang penting orang belajar adalah center of mass, tapi just sebagai tambahan sahaja lah. Center of gravity ni actually the same. Okay, it is a point where weight is concentrated. Atau kalau tadi mass is concentrated, dalam konteks center of gravity kita consider weight. Okay, tadi mass, ini weight, itu saja. Dan kita nak cari koordinat juga, tempat tu di mana yang kita boleh balance kan, atau point where weight is concentrated, sama macam tadi mass eh. Dan biasanya center of mass dan center of gravity ni sama, same, provided okay, gravitational field is uniform. Okay, dengan syarat sebab weight ni bergantung pada tarikan gravity. Jadi kalau gravity tu beza, of course lah dia punya weight tu beza kan setiap tempat. Tapi dalam konteks di bumi ni, kita boleh consider semua semua adalah, semua tempat gravitinya adalah uniform lah. Jadi center of mass equal to center of gravity. Okay, nanti tengok dalam lecture note kamu, ada satu example yang agak baik juga ha? Saya tunjuk dalam tu. Cuba baca dan cuba buat sendiri. Okay, yang tu just calculation. Jadi saya tak nak spend masa kamu di video. Jadi sebab yang tu kamu kena buat calculation tu ha? Cuba buat. Okay, itu saja untuk lecture kita hari ni. Jadi ingat center of mass, kena tahu roughly, kena tahulah apa definition dia, apa application dia roughly, dan bagaimana untuk calculate. Itu yang paling penting ya. Macam mana calculate center of mass. Okey, cukup untuk hari ini.